Hai, assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini Cik Gendera nak share satu resipi masakan. Menu ini sangat istimewa dan boleh dihidangkan untuk jamuan hari raya. Okey, menu yang Cikgu akan masak hari ini dinamakan rendang ayam maman. Okey, mungkin ada di kalangan kita tak pernah dengar pun resipi rendang ayam maman ni. Sebenarnya menu ini sangat popular di Negeri Sembilan. Dan memang masakan tradisi mereka, rendang ayam maman menggunakan sayur maman. Okey. Mungkin ada yang tertanya-tanya, kenapa Cikgu Dalam masak-masakan Negeri Sembilan? Kenapa tak masak-masakan Kelantan? Sebenarnya masakan Kelantan pun Cikgu Dalam boleh masak. Cuma hari ini Cikgu nak buat kelainan sikit. Cikgu nak masak-masakan Negeri Sembilan. Nampak mentua Cikgu orang Negeri Sembilan. Mak mentua Cikgu orang Johor, Cikgu orang Kelantan. Jadi pelbagai masakan Cikgu boleh masak. Okey. Jadi tanpa buang masa, Cikgu nak, mari kita tengoklah bahan-bahan yang akan kita gunakan untuk hasilkan rendang maman. Bahan pertama yang saya gunakan ialah 4 batang serai. Serai ini perlu dititik. Kedua, 1 piring cili padi. Okey, jika mahukan pedas, boleh tambahkan lagi. Dan jika tak suka pedas, boleh kurangkanlah. Ini kapasiti yang Cikgu nak masak adalah untuk 2 ekor ayam. Kunyit hidup, 1 paket kerisik dan 1 kotak besar santan kara. Okay, kalau kita tengok kat sini, kita cuma perlukan 5 bahan sahaja. Dan ada lagi satu bahan istimewa yang perlu kita gunakan untuk hasilkan rendang maman ialah ini dia sayur maman. Kalau kat Kelantan mungkin dia orang pernah tengok, tapi kalau kat Kelantan sayur maman ni biasanya kita buat jeruk lah. Ni saya dapatkan terus daripada Gemencih Negeri Sembilan, rentas negeri seketika hari tu ya, untuk dapatkan sayur maman. Tapi kena tahu, saya pergi sana tak langgar SOP. Saya pergi sana atas urusan perniagaan sebenarnya, sebab mak mentua saya memang sepanjang musim perayaan dia buat bisnes jual rendang maman dengan apa namanya yang kita panggil sebagai lemang, gitu. Makan dengan lemang memang sangat-sangat menyelerakan lah. Yang pertama, kita akan blenderkan cili dan juga kunyit. Tambahkan sedikit air. Sasa. Masukkan bahan yang telah dikisar tadi ke dalam kuali. Diikuti serai, 4 batang serai belum dititik. Dan sedikit air. Tuang segelas macam tu. Okey, kita biarkan sehingga dia mendidih beberapa ketika. Okey, apabila kunyit dan cili kita dah masak, kita masukkan ayam. Okey, kita biarkan ayam ni kecut. Okey, boleh tutup juga. Biarkan dia masak dan air sedikit mengeringlah sebelum kita masukkan santan. Okey, bila ayam dah separuh masak, kita boleh masukkan santan lah. Okey, saya cuma masukkan 3/4 daripada kotak santan sahaja. Tak boleh tinggi lemak sangat pula. Okey. Okey, untuk siapa yang tak berapa suka pahit, mak mama ni sifatnya pahit, anda boleh masukkan beberapa keping asam keping lah. Okey, kalau saya suka pahit, saya masukkan 1 saja. Kalau kata anda tak suka pahit, boleh masukkan lebih-lebih sikit asam keping tu, dalam 5-7 keping untuk kurangkan sikit rasa pahit lah. Okey, kita biarkan sehingga santan pecah minyak. Ya, bila santan hampir pecah minyak, kita masukkan pula kerisik.
baukan lagi. Kita biarkan sehingga santan betul-betul pecah minyak sebelum kita masukkan sayur mamai. Okay, sekarang santan dah pun pecah minyak. Nanti kita masukkan garam. Kita cukup rasa. Sedikit setengah sudu saja gula merah. Dan akhir sekali kita masukkan sayur mamai. Okey. Bau rata. Sayur mamai adalah bahan terakhir yang akan kita masukkan. Okey, lepas ni dah boleh rasa dan bila dah kering sikit, kita dah boleh tutup api lah. Tada! Inilah dia rendang mamai kita yang dah siap. Sekarang kita boleh hidangkan dia bersama dengan nasi impit ataupun lemang, ataupun juga boleh sedap juga dimakan dengan nasi putih. Selamat mencuba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Nonela ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada seluruh warga SMK Taman Selamat. Maaf zahir dan batin.